Siangan yang terletak kira-kira 300 km dari Kota Kinabalu amat jarang menerima kunjungan orang luar berikutan kedudukannya yang jauh di pedalaman serta keadaan geografi yang berbukit bukau dan bersungai. Bagaimanapun keadaan itu boleh diubah sekiranya peninggalan sejarah Perang Dunia Kedua di kawasan berkenaan dijadikan produk pelancongan. Laporan penuh bersama-sama Dulis Simon dan juru kamera Harry Kunjan. Tidak ramai yang mengetahui Parlimen Pensiangan yang merangkumi dua kawasan Dewan Undangan Negeri Dun iaitu Sup dan Nabawan menyimpan pelbagai khazanah sejarah berharga kesan Perang Dunia Kedua. Antara khazanah yang dapat dilihat sehingga hari ini di Pekan Pensiangan ialah bangunan kedai-kedai lama yang dibina peniaga Tionghoa ketika era peperangan yang memiliki nilai sejarah dan boleh dijadikan sebagai produk pelancongan. Selain itu, peralatan peperangan seperti senjata juga terdapat di merata tempat di kawasan berkenaan. Kedai ini merupakan sebuah kedai lama yang wujud sebelum Perang Jepun, sehingga kini kedai ini masih seperti yang dulu dan merupakan pusat penduduk kampung di sini membeli barang keperluan. Saya harap kedai lama ini, kepunyaan nenek moyang saya, dapat dikekalkan ataupun dibaiki bagi menarik kedatangan pelancong. Kedai itu pio kan Kalimantan Pahu lahir nih yang ya kar arat kau pam itu nak intok kupahu pensiangan inter kira parang nuripun niki. Bagaimanapun, seiring peredaran masa, peninggalan bersejarah ini menjadi usang dan menunggu masa menyemah bumi. Malah ada yang terpaksa dirobohkan bagi memberi laluan kepada arus pembangunan. Ini termasuklah bangunan mahkamah serta klinik kesehatan untuk keperluan lebih 5,000 penduduk kampung sekitarnya. Kedai yang ada ini ialah dibuat pada sebelum